Assalamualaikum. Hari ini saya akan memperkenalkan produk terbaru koleksi aku Jenin, iaitu Imajenin. Imajenin ialah kad permainan yang mana ia mengandungi permainan mengenai peribahasa. Peribahasa ni ramai yang macam saya sendiri suka nak memahami yang mana satu simpulan bahasa, perumpamaan dan juga bidalan. Jadi permainan ini memudahkan untuk saya, adik-adik semua ya, untuk memahami apa itu peribahasa. Jadi peribahasa yang saya ada dalam Imajenin ini mengandungi 54 kad ya, iaitu yang mengandungi 54 soalan berkaitan peribahasa yang dibahagikan kepada 3 kategori. Sebelum tu saya akan tunjukkan apa yang ada dalam kad dalam kotak Imajenin. Ya. Pertama akan ia mengandungi mini papan putih. Ya. Dia bukan papan lah, dia lamination ya, paper. Ini ialah untuk melukis. Okey. Diberi juga erasable marker, ya. Erasable marker dengan pemadam atasnya. Okey. Carta untuk diletakkan nama ahli ya, dan markah-markah yang diperolehi. Ya. Diberi juga satu buku arahan, ya, mengandungi arahan bagaimana cara untuk bermain. Dan yang paling penting ialah kad-kad peribahasa. Ya. Ia dibahagikan kepada 3 kategori, iaitu ini, iaitu simpulan bahasa, perumpamaan dan bidalan. Setiap kad mengandungi markah yang berbeza. Eh. Ini, simpulan bahasa mengandungi 1 markah, perumpamaan 2 markah dan bidalan 3 markah. Ya. Video akan yang seterusnya saya akan ceritakan cara-cara untuk bermain.